Amira Rosli merupakan seorang pelakon wanita Malaysia. Beliau memulakan kerjaya lakonan pada 2011 menerusi drama Jodoh, kemudiannya memegang watak utama menerusi siri televisyen Waktu Perdana Tersuka Tanpa Sengaja dan Cik Bunga Encik Sombong di Astro Ria serta watak tajuk dalam drama No dan kesinambungannya di TV3. Selain kerjaya lakonan, Amira menjadi duta kepada produk kosmetik Aura White Skin Spa dan jenama ais krim Baskin Robbins. Beliau dilahirkan sebagai Noor Amira Izzati binti Rosli pada 24 Ogos 1991 di Shah Alam, Selangor dan merupakan anak sulung daripada empat beradik kepada pasangan Noor Zaridah Ahmad, bekas pengurus AR di Warner Music Malaysia, dan Rosli Ahmad. Ibunya, Noor Zaridah pernah bekerja dengan Tony Fernandes semasa Tony memegang jawatan CEO Warner Music Malaysia. Beliau merupakan pemegang diploma teater di Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan, Aswara. Amira memulakan kerjaya awalnya di TV Pendidikan milik Bahagian Teknologi Pendidikan, Kementerian Pendidikan Malaysia pada 2009 di mana beliau muncul dalam rancangan mata pelajaran Bahasa Melayu Tingkatan 2, kata hampir sama makna bersama Amirul Hakim Lokman, kini berkhidmat sebagai penyampai berita TV3, dan Ahmad Fitri Nordin. Amira berkahwin dengan pelakon gandingannya dalam drama Tersuka Tanpa Sengaja, Amar Baharin pada 11 November 2016. Sebelum ini, Amira pernah mengikat tali pertunangan dengan pelakon Dazvin Kamarudin namun akhirnya memutuskan pertunangan. Selain itu, beliau juga memiliki wajah seiras pelakon wanita Indonesia, Nia Ramadhani. Pada 15 Oktober 2017, Amira dan Amar dikurniakan seorang anak lelaki bernama Akif Anaki Amar. Pada November 2019, beliau mula bertudung. Pada 1 Februari 2020, mereka dikurniakan anak kedua, iaitu seorang anak perempuan bernama Aira Araisa. Bila sudah menjadi kaya dan usahawan yang sukses dan punya wang jutaan ringgit, pasti banyak perkara boleh dilakukan dengan mudah dan banyak juga boleh dibeli. Selain daripada mampu membeli rumah mewah, kereta mewah juga boleh dibeli dan dibuat koleksi. Begitulah yang dilakukan juga oleh Amira Rosli.